nama ahli parlimen, ponteng sidang Dewan Rakyat. Nampaknya cadangan untuk memaparkan nama ahli parlimen yang ponteng persidangan Dewan Rakyat di laman web terus panas. Antara yang membantah cadangan itu ialah ahli parlimen Beluran Datuk Sri Ronald Kiandi yang menyifatkannya sebagai memalukan. Beliau berkata, ini akan menyebabkan imej dan reputasi ahli parlimen buruk pada mata rakyat. Ada ahli parlimen yang bukan sengaja tidak mahu hadir pada sidang Dewan Rakyat. Sebaliknya, mereka masih mempunyai tugasan di luar. Sementara itu, ahli parlimen MUAH Syed Saddiq Syed Abdul Rahman menegaskan bahawa rakyat berhak tahu alasan ahli parlimen tidak menghadiri sidang Dewan Rakyat. Katanya, perkara tersebut penting berikutan gaji serta elaun mereka dibayar rakyat. Pada masa sama, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim telah menyerahkan perkara itu kepada Speaker Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul dan ia sendiri akan diputuskan beliau. MB berpendapat, meskipun penambahbaikan ini dilihat langkah bijak, namun, Speaker Dewan Rakyat juga perlu menerangkan mekanisme serta standard piawaian yang akan digunapakai. Ini untuk menentukan ukur status kehadiran ahli parlimen dalam setiap persidangan. Ahli parlimen pun, kalau tak mengular dan betul-betul ada urusan rakyat yang perlu diselesaikan, nak malu apa? Apa kata anda? Jangan lupa like, follow dan share.